Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita bertemu lagi hari ini 19 hari bulan hari eh 20 hari bulan hari ini. Hari Sabtu eh. Hari ini saya nak pergi beraya ke rumah kawan office ni dekat Kelang. Uh, negara kita ni dalam dalam uh, isu dunia dua perkara yang diperkatakan hangat diperkatakan iaitu isu uh, rundingan di antara Iran dengan Amerika Syarikat dan juga isu perang ekonomi di antara Amerika Syarikat dengan hampir seluruh dunia eh, dunia. Dan benda ni diperkatakan, hangat diperkatakan sebab kedua-dua benda ni boleh mencetuskan atau men terjebak kepada perang dunia yang besar, eh, perang yang besar. Dan di Malaysia pula, di negara kita dua isu yang sangat-sangat panas sekarang ni ialah dua isu, satu isu Uh, pencerobohan tanah, eh, pencerobohan tanah, dan satu lagi isu pasal surat khabar Cina, tiga syarikat surat khabar Cina yang kau hadar ni, satu tu uh, Sinchu Jipo, ya, Sinchu uh, Delhi, dua lagi tak ingatlah nama apa lah. Apa rancau lah ya. Ha. Dan uh, sebelum tu saya nak bagi pantun eh. Ya. Pasal tanah ceroboh ni lah, ya. tanah ceroboh Raup ni ya. Ah, rupanya terbongkar ya. Bukan udang di sebalik batu, rupanya emas di sebalik durian. Ha. ha. Rupanya dia orang ni uh, nak cari emas eh ya. sebab apa? Uh, sebab tu saya explain sekali lah. Dan ada satu posting dekat dalam Facebook eh. Dia kata dalam bahasa Inggeris dia kata you print newspaper in Malaysia, sell to Malaysians, profit from Malaysian but can't even get the national flag right. Ya. Maknanya kau buka syarikat akhbar di Malaysia, jual ke orang Malaysia, ha? ambil untung daripada orang Malaysia tapi bendera Malaysia pun kau tak boleh buat dengan betul, eh. Ha? Tak boleh buat dengan betul, ha? Itu bukan satu kesalahan dia kata. Itu satu benda yang sangat-sangat memalukan, ya. Jangan menghina intelligence kita ni, dengan kata itu technical error. Technical error. Macam mana boleh dapat lesen? Ya? Ini satu tamparan hebat kepada rakyat Malaysia kata dia. Macam mana syarikat ni, syarikat um, Akbar China boleh dapat lesen? Macam mana pekerja-pekerja dia boleh dapat kerja? Ya? Kalau nak dapat kerja kurang-kurang kena ada SPM. Sekarang ni nak dapat kerja mana-mana pun macam tu kena ada degree. Nak dapat nak ambil degree kena ada SPM. Nak dapat SPM kena ada UPSR. Nak dapat UPSR kena tahulah bendera Malaysia. Ya? Kena tahu Perdana Malaysia spek dia berapa jalur, apa ada dalam tu, apa color dia, color spek dia. Dan ramai eh, ya, kalau kita tengok dekat social media, media sosial, ramai rakyat Malaysia ha, suruh kerajaan gantung lesen tiga ketiga akhbar ni. Gantung baru siasat. Eh. Ya. Kalau benda-benda lain boleh gantung dulu, kalau orang lain boleh rampas telefon, ha, boleh bekukan akaun macam GSB tu, eh. Ha, sita, syarikat, jangan kedai makan kena sita, kedai jual rim kena sita, kedai mekanik kena sita. Ha? Semua kena sita, akaun dibekukan sementara nak siasat. Ini boleh ambil telefon, ambil komputer je. Sepatutnya semua staff dia tu, semua staff dia tu, semua pengarah dia tu, semua rakyat dia tu, yang especially the management tu, kena ambil telefon dia, kena ambil komputer dia, check tengok. Sama ada benda ni ada usaha terancang atau tidak. Dan saya yakin, ramai rakyat Malaysia yakin ada usaha terancang untuk menggambarkan seolah-olah negara Malaysia ni bukan negara Islam ya. Eh? Sebab lambang yang paling penting tu lambang bulan sabit tu telah, telah dikeluarkan. Jadi kita sama-sama desak kerajaan eh? sampai ketiga-tiga syarikat ni digantung. Digantung lesen dia. Ah ha? ha, sampai puas hati tak ada usaha terancang barulah lepas ambil lesen dia. Memang mereka ni tak layak untuk berniaga di Malaysia ni. Bukan setakat tak layak buka syarikat uh, akbar. Tak layak untuk berniaga di Malaysia ni. Tak layak. Kau tak pernah tengok tiap-tiap merata-rata bendera Malaysia ada, itu juga dia pergi. Boleh silap. Mana pergi editor dia? Mustahil lah. Orang kata mustahil lah tak perasan. Melainkan kau tu bukan rakyat Malaysia. Orang asing pun orang rasa Bangla pun tahu bendera Malaysia macam mana. Ha? Benda, Bangla pun tahu bendera Malaysia macam mana. Orang Indonesia pun tahu bendera Malaysia macam mana. Orang datang dari India pun tahu bendera Malaysia macam mana. Ini rakyat Malaysia sendiri memalukan dan kena pula dengan lawatan presiden China ke Malaysia tu. Dan benda ni mendapat mendapat liputan seluruh dunia, memalukan. Memalukan. Sangat-sangat memalukan. Dan yang paling lebih memalukan ialah lebih menjelikkan ialah ha? boleh pula menteri komunikasi kita Fahmi Fadil ni kata oh dia nak bagi taklimat kepada syarikat-syarikat akbar ni. Ha? Supaya kesilapan uh, sama tak berulang. Hello, tak payah bagi taklimat, uh, dia sepatutnya tahulah. Budak sekolah rendah pun tahulah apa kerja bodoh Fahmi ni nak bagi taklimat pula. Nak bagi taklimat. Dia tak tahu nak pas SPM kena tahulah, nak pas SPSR pun. Kena tahu bendera Malaysia ni. Dan kemudian kepada menteri kita, Anwar Ibrahim ni. Dia kata, jangan ha, uh, emo sangat, kena ikut saluran betul. Hello! Kau tak layak cerita pasal saluran lah. Saluran kau ikut pun tak betul. <laughs> kalau orang ni ikut pun tak betul eh. Dan pasal isu ceroboh tanah kita tahu, di Pahang ada 2 3 tempat yang tanah telah diceroboh selain daripada raup eh? Di Sungai Lembing eh, di Sungai Lembing tu kawasan emas dan terbongkar juga sebenarnya kawasan raup Sungai Lembing semua ni adalah kaya dengan emas Ah, eh? ha, kaya dengan emas. Memang kita tahu ada lombong-lombong emas kat situ dan lombong emas besar kita tahu dekat Selincing dekat uh, Sungai Koyan tu ada. Tapi lombong-lombong emas yang kecil ni yang mana um, korek dekat permukaan, dia dipanggil surface mining ni maknanya korek daripada atas bukan korek dalam-dalam dan uh, menurut kawan saya ni, dia seorang uh, bekas askar, ada pension dia kata masa dia buat uh, latihan ketenteraan perang olok-olok lah di antara Malaysia, Australia semua banyak kali dalam hutan ni, dalam Malaysia ni dia dekat kawasan tu, dia terjumpa dengan lombong-lombong emas tapi bukan lombong emas yang besar tapi orang korek tau orang korek tapi tak tahulah siapa punya lombong emas ya. tak tak tahu siapa punya lombong emas dan uh, ini dipanggil greenfield maknanya surface uh, mining ya dan kita tahu di Terengganu pun ada emas ya uh, dan sebenarnya perlombongan emas secara haram ni pun berlaku tersorok dalam hutan ya dalam hutan dan orang ha? kata bukan udang di sebalik batu tapi emas di sebalik durian ah ha, ni dia ha, bukan udang di sebalik batu tapi emas di sebalik durian Ha, dan ini memang masuk akal lah sebab kawasan tu memang banyak emas eh. Memang banyak emas. Ha, walaupun tak banyak dia yang korek tapi juga banyak juga hasil negara hilang lah ya. Eh. Ha, dan uh, saya minta jabatan-jabatan yang berkenaan bukan setakat pergi tebang pokok, eh, cek eh, audit seluruh negeri Pahang bermula dengan Pahang ni. Seluruh negeri Pahang ya. Eh. Terutama sekali, terutama sekali kawasan Raup ni, kawasan Sungai Lembing ni yang ada dulu memang ada lemah emas kat situ. Ya. Dia kena cek. Tengok. Bukan setakat um, Tengok tanah yang diceroboh, tengok ada tak orang korek emas, tengok juga ada tak pekerja-pekerja asing, pekerja pendatang asing bekerja dalam hutan tu. menurut NGO-NGO di -NGO Negeri Pahang, bekas-bekas prajurit memang banyak eh, pekerja asing duduk dalam hutan tu, eh, dalam hutan tu untuk bekerja memetik buah-buah durian ni bila dia masak. Eh. Ha. Betul, figa. Kita tengok wartawan-wartawan dari China tu datang, dia orang lagi fasih cakap bahasa Malaysia daripada orang Malaysia ni. Ha? Daripada orang Malaysia ni. Lah saya tengok eh pemain badminton kita di Temurah mah cakap Mandarin. Ada jengkau lah orang tu betul. Kalau kita orang tak ada duit ni ya, eh? ha? Jadi tak ada duit ni wah. Macam kes dekat mana ni? Dekat Negeri Sembilan tu lah. Pagi nyonya tu report. Ya? Bukan tanah dia pun. Tepi tanah dia je. Tanah dia je di sungai. Malam dah kena sitar. Ya, siapa ada drone mahal-mahal tu boleh tolong eh boleh tolong ambil drone hantar kepada saya saya akan dedahkan ya eh? dan rakyat Malaysia mulai dari ni kenalah yang mana tinggal di Pahang eh dan bukan di Pahang saja bukan di Pahang saja di di ah bukan di Pahang saja di Perak, di Selangor, di Negeri Sembilan semua kena check. Bukan setakat curi curi emas, mungkin curi earth ke macam-macam eh. Kalau menteri besar Kedah tu pergi melawat kawasan earth je, oh jadi kecoh. Ha. Kecoh. Lawat dengan Jabatan Hutan pula tu. Ini hutan diteroka, hutan diceroboh. Curi hasil negara. Patoknya nak korek emas ni kena dapat permit daripada kerajaan negeri. Eh, kerajaan negeri. Ah, ha, lepas tu setiap emas tu setiap ha, setiap emas yang dikorek tu kena ada cukai. Ha, ini banyak eh, bukan setakat ladang durian haram, lombong-lombong emas haram buat dari kat situ, jadi sama-sama lah kita, jangan senyap, jangan hangat tak ayam, kita harus teruskan perjuangan ni, eh. teruskan uh, perjuangan ni, desak kerajaan supaya gantung lesen tiga syarikat akhbar ini satu bukan kesilapan lah, benda yang sangat-sangat beradab lah, eh. ha, Kelantan pun kasihan tam lah betul, kaki gunung, apa khabar InsyaAllah hari uh, 27 hari bulan ni saya akan ke Perlis sebab ada pelepasan lah. Ha? pelepasan uh, kayuhan basikal uh, Datuk Mokarubin eh. Dia nak kayu ke Mekah dengan kawan dia. Ya. Betul. MB Kedah dia ingat lagi masa peliharaan negeri tahun lepas eh. Oh bukan main lagi eh. Dia pergi melawat kawasan uh, Earth tu dengan jabatan hutan dengan kebenaran eh. Itu menteri besar. Itu pun jadi kecoh. Tuduh dia macam-macam. Ya, tuduh dia macam-macam. Ini tanah di beribu-ribu ekar. boleh lepas macam tu. Boleh runding lagi. Saifuddin mana Saifuddin? Kalau tanah pahang besar hutan pun. Besar rakyat sikit sedap lah. Dia orang. betul. Dalam dalam hutan tu pergi cuak tengok. Eh? Ha. Kalau dulu di pahang, di Kuantan tu Sebab dengan apa ni? Uh, boksit eh. Boksit sekarang ni ya. Eh. Di raup ni banyak emas. Ya. Memang jajaran emas lah. Ada satu peta lah saya tengok. Eh? Ha. Ini bukan cerita askar yang biasa buat operasi, yang biasa buat uh, latihan ketenteraan dalam hutan di, di Pahang tu, dia kata banyak kali terjumpa dengan um, uh, aktiviti, bukan lomba aktiviti menggali emas eh, secara kecil-kecilan. Ha. Mula-mula kecil-kecilan, lama-lama, korek -lama, besar-besaran, lama, tuntut, oh aku dah 130 tahun kat sini, eh. Ha, dia punya. Ha, so, nampaknya bukan durian saja, tapi emas telah dirompak. Eh. Hmm. Okay. Uh, saya nak ke open house kawan ni. So, terima kasih. Sama-sama lah kita terus kawan usaha ni. Desak kerajaan. Eh? Dan Fahmi Fadil jangan buat kerja bodoh lah. Kau patut buat kerja betul lah. Eh? Saluran, saluran. Wooden. <laughs> Ingat tak lagi? Eh? Masa pilihan, pilihan raya negeri uh, tahun lepas. Eh? Menteri Besar Kedah, Syaknusi Magno tu. Dia pergi melawat aja Dengan kebenaran Jabatan Hutan, itu pun jadi kecoh. Ini siap korek. Siap tanam kelapa sawit, siap tanam durian, siap cari emas. Waalaikumsalam. Ha, itu je. Malam nanti pukul 9, saya akan buat live lagi pasal dua isu yang hangat, yang paling panas sekarang ni di dunia. Yang akan menjurus kepada perang yang besar, mungkin perang dunia. Di mana... Uh, rundingan hari ini di antara Iran dengan Amerika akan uh, bersambung dan juga perang eh perang ekonomi di antara Amerika dengan China ni di mana China nak minta orang support dia, Amerika pun nak minta orang support dia, Amerika bagi amaran eh siapa support China dia akan kena tarikh habiskan. Jadi benda ni akan uh, menjurus kepada perang sebab apa? Uh, China dah dah uh, cancel order Boeing dia, lepas tu Amerika pula cancel order kapal-kapal ni buat daripada China, dia nak buat kapal sendiri. <laughs> Ha. Lepas tu dia nak sekat pula, dia nak kenakan cukai yang lebih tinggi pada kapal-kapal yang berlabuh di, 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 pelabuhan Amerika. Dan benda ni, Amerika tak akan mengalah. China pun tak akan mengalah. Dan akhirnya benda ni buk, mungkin menyebabkan perang. Lah. Ha. Dan kita nak Amerika kalah lah benda ni. Sebab apa? Satu-satu caranya nak menjahanamkan Israel ialah melumpuhkan Amerika dulu. Okay? Bye. Thank you. Betul. Oh, dah naik RM500 tu kram ni? Wow. Hmm. Yap. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa uh, like, subscribe dan share. Ya. Thank you. Thank you, Sweet Girl.